Lintah langsung daripada Via Ferrata Paya Gunung Puncak 1, waktu sekarang ialah pukul 9.45 pagi 13 hari bulan Oktober 2019. Semalam hujan lebat, pagi ni berangin, cuaca sangat baik, awan masih banyak. Puncak gunung, puncak ketiga itu adalah Red Forest. Saya sekarang berada di 100 meter daripada ground, berada di tepi-tepi tebing, sedang menghayalkan diri. Angin begitu